Ini tangan kita. Kenapa kita makan menggunakan tangan? Tengok je Okay, saya ada microscope sini. Okay. Alright, nice. Okay, ini jari saya dekat mikroskop. Tengok nampak tu, apa benda air keluar tu? Lepas tu dia kurang balik air dia. Apa benda tu? Jom kita bincangkan. Okay, makan pakai tangan. Kita orang Melayu memang biasa makan pakai tangan. Orang Islam memang digalakkan makan menggunakan tangan kanan. Bukan kita je, orang India pun makan pakai tangan, orang Arab pun makan pakai tangan, orang Afrika pun makan pakai tangan. Jadi banyak orang makan pakai tangan. Kelebihan dia ada banyak. Kita senang nak kopi ikan ke, nak buat pergerakan yang kompleks. Beza dengan pisau ataupun sudu garfu, susah sikit. Contoh nak kupas udang kan leceh. Pakai tangan senang. Tangan dia lebih kompleks, kita punya maneuver tu, kita punya pergerakan tu lebih kompleks, mudah. Selain daripada tu, kita boleh rasa suhu makanan tu. Kita boleh tahu kalau makanan kita tu ada benda asing. Contohnya macam sayur tu berpasir ke, kita punya makanan tu ada tulang ikan ke. Nampak? Tangan boleh detect benda macam tu. Kalau pakai sudu, kita main sombat je, silap ada tulang kita tak perasan. Kalau tangan kita boleh check. Okey, itu umum. Mostly ramai orang tahu dan boleh fikir. Sekarang, apa yang ada dekat jari kita sebenarnya yang kita guna untuk makan ni kan? Okey, ni jari saya yang saya tunjuk tadi. Tengok tu, macam ada lubang-lubang tu kan. Dan lubang-lubang tu kejap berair. Dan dia kurang balik, dia macam bernafas. Saya zoom sikit lagi kalau nak nampak. Tengok Tengok, nampak tu. Dia keluar air, kurang balik. Maybe orang kata, alah itu liang peluh je kot. Peluh je kat tangan ni, bukan ada apa-apa pun. Kita compare dengan kita punya permukaan kulit yang memang ada kelenjar peluh. Okay, ini kulit tangan saya. Tengok tu berbulu tadi kan, bulu roma. Nampak tu, ini kelenjar peluh kita. Ada lubang kecil tu kan. Peluh tu keluar dekat sini. Nampak tu, semua tak ada pun berair. Jadi kita nampak liang peluh dekat kulit kita biasa ni, dia tidak bertindak balas ataupun tidak, dia punya action dia tidak sama dengan kita punya lubang-lubang liang-liang dekat kita punya jari kita. Dekat lubang-lubang liang-liang yang berair dekat kita punya permukaan jari ni, itu dia keluarkan cecair yang dalam dia ada enzim. Enzim tu terdiri daripada ribonukleus ataupun RNAs. Kita biasa dengar dalam satu sel ada DNA. Dalam DNA tu ada maklumat. Sekarang RNA tu fungsi dia, tugas dia untuk membawa maklumat daripada DNA tu. Itu RNA. RNA tu akan bawa instruction dalam membentuk protein. Senang cerita, ada tindak balas lah. Benda dekat tangan kita ni, cecair dalam tangan kita yang kita tak nampak sebenarnya. Tapi benda ni bila kita makan menggunakan tangan, benda tu akan bertindak balas dengan makanan kita. Ada yang claim dekat bahan material dekat jari kita yang dirembeskan tu, enzim yang dirembes tu, boleh memudahkan proses pencernaan, boleh lindung badan kita daripada bakteria yang tidak baik. Itu banyak claim lah. Tapi sejauh mana kebenaran dia, saya tak dapat buktikan sebab saya pun bukan orang biologi. Kalau orang yang ada knowledge dalam biologi pasal benda ni, boleh komen. Kita share knowledge. Cuma itulah, walaupun saya tak dapat nak buktikan benda yang terhasil, enzim yang terhasil dekat jari kita ni baik untuk perut kita, tapi kita boleh cuba fikir secara logik, kenapa benda ni ada. Sebab badan kita ni, apa yang ada kat badan kita ni, setiap benda ada fungsinya. Kalau peluh kita, kita tahu peluh kita untuk menyunjukkan badan kita dan juga untuk membuang toksin dalam badan. Itu fungsi peluh. Sebab kalau kita tengok yang saya tunjuk tadi, beza. Kita boleh tengok tadi aktiviti dekat kelenjar peluh tu macam pasif je. Dia tak adalah macam obvious sangat macam dekat jari ni. Jari ni umpama macam bernafas. Dia rembesan macam keluar air, lepas tu dia sedut balik. Lepas tu keluar balik air, lepas tu dia sedut balik air tu. Dia rembeskan je air. Saya pun tak tahu apa benda tu. Tapi kita boleh buat hipotesis yang agak logik di mana ianya tak sama dengan fungsi peluh. Kita boleh nampak aktiviti dia tu berbeza. Secara fizikal kita boleh nampak benda tu buat benda yang berbeza. Jadi dia bukan kelenjar peluh sajalah. Satu lagi bukti yang ribonukleus kat jari kita ni bertindak balas adalah kita boleh tengok macam mana orang dekat makmal dia pakai sarung tangan. Sarung tangan tu bukan sekadar untuk melindungi tangan kita dalam dia buat eksperimen tu. Sarung tangan tu gunanya untuk menghalang ribonukleus dekat kita punya jari ni, RNAs ni dekat jari kita, supaya contaminate ataupun merosakkan benda yang dia nak eksperimen tu. Sebab tu dalam makmal ada istilah ribonukleus contamination.
Ianya bermaksud ribonukleus tu sudah mencemarkan, mengganggu kita punya eksperimen, kita punya bahan kat makmal, barang kat makmal tu. Sebab tu dia ada ribonucleus contamination. Jadi untuk elakkan dia, orang akan pakai sarung tangan supaya dia boleh buat eksperimen dengan lebih yakin. Itu benda yang ada kat jari kita. Ini pun hasil bacaan saya, study sikit. Maybe kalau ada salah tu, yang pakar biologi ni boleh share. Boleh komen kat bawah. Kita nak belajar sama-sama. Masa saya tengok pakai microscope ni, saya dah basuh tangan sebenarnya. Cuba saya test kalau saya tak basuh tangan dan saya buat kerja. Saya jauh contohnya kat depan ni ada macam meja-meja saya ni kan. Saya gesek-gesek ke situ kat meja saya. Okay. Lepas tu biasa orang nak makan je, dia lap-lap tangan. Ada yang jenis malas basuh tangan kan. Dia lap-lap gitu je. Kita tengok apa ada. Okay, tengok tu. Benda berserdak dah saya punya tangan ni. Ingatkan kita bersih kan, tak nampak. Tapi rupanya macam-macam lah ada kat tangan kita ni. Saya tengok sikit lagi. Ni apa benda pula ni? Cacing apa? Ulat? Bukan. Macam berbenang halus yang tak nampak kat mata. Kat ni tepi kuku saya pun ada juga benda-benda macam ni. Mata kita tak nampak. Okay. Nampak kan ada macam-macam benda yang pelik kat tangan kita walaupun kita tak nampak dekat mata kasar kita. Ini pun saya pakai mikroskop yang sekadar mikro je dia punya level dia. Dia tidak sampai untuk check benda yang saiz nano. Itu pun kita nampak banyak benda asing. Bayangkan kalau nano punya, kita maybe nampak macam-macam mikroorganisma dekat kita punya jari ni. Sebab tu kena basuh tangan. Saya just nak kaji saja kenapa kita makan menggunakan tangan. Kalau orang Islam makan tangan kanan lah. Okay. So ada dia punya sebab dia, ada logik dia. Saya rasa itu sajalah. Saya harap saya punya perkongsian pendek ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Jumpa lagi. Saya Wan Syafiq. Assalamualaikum.